Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqwallah, faqad fazal muttaqun. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, saya berpesan kepada diri saya dan tuan-tuan, marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan mentaati segala titah perintahnya, dan dalam masa yang sama kita meninggalkan setiap larangan dan tegahannya. Sesungguhnya kebahagiaan menanti buat mereka yang bertakwa kepadanya di dunia maupun di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-220, qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslih walau syaa'a Allahu la'anatakum innallaha 'azizun hakim. Maksudnya, mereka bertanya lagi kepadamu wahai Muhammad mengenai masalah anak-anak yatim. Katakanlah, memperbaiki keadaan anak-anak yatim itu amatlah baiknya, dan jika kamu bercampur gaul dengan mereka, kerana mereka itu ialah saudara-saudara kamu, dan Allah mengetahui akan orang yang merosakkan harta benda mereka daripada orang yang hendak memperbaikinya. Dan jika Allah menghendaki, tentulah ia memberatkan kamu dengan mengharamkan bercampur gaul dengan mereka. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Ayat yang dibacakan tadi merupakan suatu dorongan dan galakan untuk berbuat ihsan kepada anak-anak yatim dan menyantuni mereka. Ini adalah hak yang harus ditunaikan oleh seseorang Muslim bagi memastikan mereka menjalani kehidupan seperti anak-anak yang lain. Kita perlu sentiasa bersedia menumpahkan rasa cinta dan kasih sayang kepada anak-anak yatim ini demi mendambakan kasih sayang serta ganjaran pahala yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat sekalian, kita baru sahaja menyambut Maulidur Rasul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga merupakan seorang anak yatim piatu. Oleh yang demikian, terjemahkanlah kecintaan itu dalam bentuk menyantuni anak-anak yatim. Bahkan sangat banyak teladan yang dicontohkan oleh Rasulullah yang boleh kita ikuti untuk berbuat ihsan kepada mereka. Baginda sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan cara terbaik untuk itu seperti mengusap kepalanya, menciumnya, memangkunya dan bertanya tentang keadaannya. Sidang Jumaat sekalian, sebagai umat Islam yang beriman, pastikan kita melaksanakan tanggungjawab terhadap mereka. Antaranya ialah yang pertama, bersikap lembut terhadap anak yatim. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, fa ammal yatima fala taqhar. Maksudnya, oleh itu adapun anak yatim, maka janganlah engkau berlaku kasar terhadapnya. Bersikap lembut terhadap anak yatim, baik dalam berbicara kepadanya ataupun sekadar memberi senyuman untuknya, sangat diperlukan oleh mereka untuk menghilangkan gundah gulana dan kesedihan yang melanda diri mereka. Inilah sikap yang perlu ada dalam diri ketika bertemu dengan anak-anak yatim, bertepatan dengan firman Allah yang melarang kita berbuat kasar terhadap mereka. Yang kedua,
memberi pendidikan kepada mereka. Mendidik anak-anak yatim ini termasuk sebahagian dari perbuatan ihsan kepada mereka. Pendidikan tidak akan sempurna tanpa mendidik akhlak dan perilaku mereka sebagai penjaga kepada anak yatim. Hendaklah memberi didikan yang seimbang dari setiap aspek kehidupan, apatah lagi dalam menentukan batasan bagi anak yatim dan memastikan ia mematuhi batasan-batasan tersebut, kerana hal itu merupakan cara terbaik dalam berbuat baik kepada mereka. Anak yatim perlulah diberi pendidikan yang baik dan seimbang. Kebiasaannya, pendidikan anak yatim sentiasa dipersampingkan dan tidak bersungguh-sungguh oleh seolah-olah hanya sekadar melepaskan batuk di tangga. Sedangkan yang wajib adalah memperlakukan ia seperti anak kandung sendiri dalam mendidik dan meluruskannya. Ada ulama menyebut anak yatim dididik dan dipukul dengan pukulan yang ringan. Ibn Sirin pernah ditanya tentang memukul anak yatim. Katanya, lakukanlah seperti yang engkau lakukan terhadap anakmu. Pukullah dia kerana alasannya sama engkau memukul anakmu. Pukulan atau hukuman rotan ini hanya semata-mata mendidik dan merupakan kasih sayang dan bagi penjaga tersebut terhadap mereka dalam proses pendidikan, bukan pukulan yang penuh dengan perasaan kebencian. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ana wa kafilul yatimi fil jannah kahataini wa asyara bi usbu'ih, yakni sababata wal musta." Maksudnya, aku dan orang yang menjaga anak yatim seperti ini di dalam syurga. Baginda sallallahu alaihi wasallam mengisyaratkan dengan merapatkan dua jari baginda, iaitu jari telunjuk dan jari tengah. Hadis ini memberi khabar gembira kepada pendidik atau penjaga anak yatim yang mendidik dan menjaga dengan penuh sifat adil. Dan yang ketiga, melindungi anak yatim. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam yajidka yatiman fa'awa." Maksudnya, bukankah dia mendapati engkau yatim piatu, lalu ia memberikan perlindungan. Perlindungan adalah fitrah dan keperluan setiap manusia. Apatah lagi anak yatim yang merasakan diri mereka telah hilang tempat bergantung dengan kehilangan ibu bapa yang menjadi pelindung kepada mereka. Memenuhi keperluan ini ialah dengan pengasuhan yang baik serta memberinya tempat tinggal yang dirasai selesa. Oleh itu harus ada perlindungan dan harus ada rumah dan tempat tinggal yang selamat bagi mereka. Tanpa perlindungan dan didikan, anak-anak yatim akan berkeliaran mengemis demi kelangsungan hidup dan memenuhi jalanan serta menjadi gelandangan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsan ilaihi wa syarru baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi." Maksudnya, sebaik-baik rumah daripada kaum muslimin adalah rumah yang terdapat di dalamnya anak yatim yang dilayan dengan baik. Manakala seburuk rumahnya daripada kaum muslimin adalah rumah yang di dalamnya terdapat anak yatim yang disakiti akan dia. Bersamalah kita menghulurkan bantuan kepada pihak yang benar-benar mengasuh dan mendidik serta tidak mengambil kesempatan atas perhatian masyarakat terhadap anak-anak yatim ini seperti rumah jagaan anak-anak yatim. Sebagai kesimpulannya, kita tidak tahu bilakah ajal kita akan datang. Seandainya ajal kita tiba dalam keadaan anak-anak kita masih kecil, maka mereka akan menjadi yatim. Ihsanilah dan santunilah anak-anak yatim. Kelak nanti kebaikan akan digantikan oleh Allah dengan kebaikan di masa akan datang. Firman Allah, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsanan wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibil bil jambi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Maksudnya,
dan hendaklah kamu beribadat kepada Allah, dan janganlah kamu sekutukan Dia dengan sesuatu apa jua, dan hendaklah kamu berbuat baik kepada kedua ibu bapa dan kaum kerabat, anak-anak yatim, orang-orang miskin, jiran tetangga yang dekat, jiran tetangga yang jauh, rakan sejawat, orang musafir, dan juga hamba yang kamu miliki. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang sombong, takabur, dan membanggakan diri sendiri. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati waz zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المنقذ من الضلالة والجهالة إلى نور الحق والإيمان والهدى، وعلى آله وأصحابه الذين هم قدوتنا ولهم الفضل على جميع الأمة إلى يوم القارعة. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم، فاتقوه لعلكم تفلحون. اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. فقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جلالة الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صالح الدين ابن المرحوم سلطان بدليشة، وولي عهده duli yang teramat mulia Tunku Syarifuddin Badlin Shah Ibn Sultan Salahuddin wa jami'al usratil malakiyah. Allahumma waffiqhum lis-sadad wa aslih bihimul ibad wal bilad waj'al at-taqwa lahum khayra zad. Innaka ra'ufur rahim jawad, ya latifan bil ibad ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal 'azim yadhkurkum washkuruhu ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat.